Patutnya hari ni saya nak ride sampai ke PD, lepas tu nak ke Pangkalan Barat dan patah balik. Sebab kena lengkau angkat tangan. So hari ni first ride, baru di kilometer 7 yang pertama. So kayuh lebih kurang tak laju lah. Just nak 20 je. So bila badan dah panas, kena berhenti untuk stretching kat tepi jalan ni. Stretching daripada kepala turun ke kaki. So stretching mana buat, nak teruskan perjalanan lah. InsyaAllah hari ni at least target dalam 50 ke 60 km cukup lah untuk first. Okay. Shepherd's bush and a leopard's paw. She's marching to the funky beat of James Brown and his dancing feet. Gonna set your fish on fire, pistol whipping of desire. So please do not resist your fate, I'll pick you up. Yes, it's a day. Kan baru saja lepas sempang dengkil belakang tadi. Tu channel bakar sempang dengkil, sempang empat dengkil. So sekarang kita menuju jalan terus. Kita menuju jalan terus ke Salak Tinggi. How could I forget to mention the bicycle is a good invention? Sitting there in a silent movie beside the only girl who really ever moved me. Happy days but sad and facing. Mama sini handling. Stabil. Rolling pula. Rolling wheel set sedikit berat. Kan tak macam kayuh MTB jalan raya. Kayuh MTB kat jalan raya. Rasanya nak lesan kadang-kadang. Got a lot of love and a lyrical case, to be sure to write it in your book, I promise not to love. Okay, perjalanan kita teruskan menuju ke KLIA2. Wanna smell your sunny face, a funny place, but it's never a waste. I'd hop this fence to make amends. I hope this movie never ends. Forget to mention the bicycle is a good invention. Make it up, making you my business. A funny buttercup, but a letter of forgiveness. Happy days, but sad I'm facing. Heaven knows I'm on the case. Oh, how could I forget to mention the bicycle? Ini Salak Tinggi, ini jalan Salak Tinggi ke Banting. Jalan Salak Tinggi Banting ni banyak lori, babe. So, pada kawan-kawan yang ride area sini juga, berhati-hati lah juga. Lori, lori besar, lori kecil, banyak tempat-tempat sikit je, sudah ok lah. So sekarang jam 9.40. Lebih kurang dah 40 km lah. So kita nak menuju ke KLIA2. Okay, sekarang ni saya betul-betul dekat Sepang Circuit. Ya, insyaAllah. Sekarang ni kita kat belakang KLIA2. Rasanya hari ni ada event. Ada event masker kot. Banyak, babe. So ni kita dekat belakang KLIA2 lah. Okay.
Somebody told the world the beauty of your verse. My girl, I heard it first. The beauty of your macam biasa, pandangan dekat belakang KLIA 2 ni memang nampak kepala terbang saja. So anak-anak saya sebut aeroplane. So yang kecil-kecil tu sebut plane. So ni dah ada. Kepala terbang, Bif. Kepala terbang atas kepala. Terbang atas kepala. Oh, ambil sikit lah. Okay, sekarang ni saya menggunakan kamera daripada telefon Samsung Galaxy Note 8 dan saya zoom 10 kali maksimum. Nampak? Kepala terbang tu dah jauh dah. So, saya unzoom. Kat sini. Nampak? Bila zoom maksimum, belum lagi. Jauh dah, kau terbang dah tak nampak dah. Oh, sebelah sana. Tu. Dapat kau terbang. Nampak? Okey, ni maksimum. Turun. Ni habis. Kat sini lah saya. Gila lah. Note 8. Power. Okay, sebijik lagi kau terbang. Okey, sekarang ni saya pun dah berada di kilometer, dekat kilometer ke-70. Dah on the way balik lah. Sekarang ni dekat tepi bawah pokok. Dah panas lah. Dah dekat pukul 12 dah. So far dah ride dekat 3 suku perjalanan lah. So tamatkan lebih kurang dekat 90 km daripada Sri Kembangan, Salak Tinggi, Sepang, KLIA 2, Pusing dan patah balik. So sekarang ni rehat kejap dekat tepi highway area Cyberjaya. Okay, saya baru saja balik daripada ride yang pertama, ride basikal baru, basikal road bike Scott File 20. Hari ini dapat ride lebih kurang 80 km, tapi masih dekat 4 jam lah speed, tak laju pun, lebih kurang 20 ke 23, 24, 25 saja. Dipendekkan cerita, hari ni saya nak review sedikit lah lepas ride yang pertama, ride basikal Scott File ni. Scott File ini diperbuat untuk kelebihan apa dia? Yang pertama sekali ialah dari sudut design aerodinamik dia. Aerodinamik di sudut belakang ni dan aerodinamik di bahagian depan. Dan kelebihan aerodinamik ini akan membantu rider untuk ride basikal untuk pergi dengan lebih baik, untuk melawan angin ketika merintang angin lah. Basikal ni frame dia lebih stiff. Rasa ride pertama tu tak begitu menekan tenaga kita. So dengan design dia yang macam ni, membolehkan bila kita tekan, dia akan pergi. Kita tekan, dia akan pergi. Selain daripada tu, not bad lah. Tak begitu penat. Tak macam ride mountain bike. Hari tu saya ride mountain bike untuk jarak yang sama, separuh jalan masa kilometer ke 60 dah cirit dah, dah tak lalu dah, dah minta nyawa dah. Tapi ni tadi di kilometer 60-70 masih lagi ada tenaga untuk habiskan sampai ke kilometer ke 80. So memang dia ada beza lah, ride mountain bike dekat road dengan ride basikal road bike dekat road, memang sangat beza. Selain daripada itu, saya rasa itu sajalah saya ingin berkongsi pengalaman ride basikal road bike baru saya yang kali pertama ni untuk saya road.
untuk saya ride. Kemudian saya juga nak minta pendapat kawan-kawan, berat basikal ni sekarang ialah lebih kurang 7.7 kilogram. Kalaulah saya ada bajet di antara nak upgrade wheel set dengan nak upgrade group set daripada Altegra kepada Dura-Ace, yang mana satu dulu yang saya nak upgrade? Saya nak anda bagi cadangan dekat dalam ruang komen kat bawah, dan jangan lupa untuk klik like dekat video ni. Untuk yang kedua, klik like dekat page Zack Zaihan page. Yang ketiga, jangan lupa buka YouTube, type Zack Zaihan, lepas tu tolong subscribe lah kan. Lepas tu mungkin boleh bagi cadangan video apakah lagi yang anda rasa saya boleh buat tentang basikal. Okay, jangan lupa bagi kemenangan. Jangan lupa untuk sharekan video ini dengan kawan-kawan yang lain. Saya ucapkan terima kasih kerana anda sudi menonton video ini dengan rendah diri. Saya ucap sekali lagi terima kasih banyak kerana sokongan anda menonton video ini dengan klik like. Saya sangat gembira. So, semoga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Daun Keladi. Besok jumpa lagi. So, mungkin dekat sini ada event hari ini. So, ramai lah. Banyak basikal lah. Lalu tadi kan, basikal MTB ada, road bike ada. So, saya kira mungkin event fun ride. So, diorang tu daripada depan saya. So, diorang lalu ke belakang. So, saya berteman dengan diorang. Sekali jumpa kat tangan. Lengoh. So, sekali jumpa semua kenal kat tangan, lengoh. Lengoh dah. So, disebabkan lengoh tu, patutnya hari ni saya nak ride sampai ke PD, lepas tu nak ke Pangkalan Malak dan patah balik. Sebabkan dah lengoh angkat tangan, tak jadi lah. Terpusing kat KL2, patah balik je. Cukup lah kan.